Kita dengar lagu pertama kumpulan Opposite Youth. Ya, yeah, okey. Anda menggunakan nama-nama glamour sebenarnya. Okey, macam Ipoh, eh. Ipoh Opposite Youth. Eh? Yeah, Ipoh atau Ipoh? Ipoh. Ipoh, okey. Yang baju merah kenakan nama glamour? Saya Rod Effendi. Nasib baik saya tak kenakan nama pentol. Nama pentol tak boleh sebut, eh? Boleh juga. Boleh juga. Okay. Seterusnya? Saya Hadi Cino. Hadi Cino yang nampak gambar macam Cina tu dia lah. Dekat Facebook. Di belakang? Rambut macam abing sikit. Kita Rascal Sufaat. Okey, Rascal Sufaat, eh? Ya. Yeah. Wan kubur. Wah, ya ini macam betul lah. Macam penggali kubur. Okey, dipersilakan lagu Serah, ya. Lagu Opposite Youth yang pertama untuk opening act Go Glam. Silakan. Dahsyat, ya. Itulah suara Ipoh Rockers, eh. Ipoh Rockers pula. Ipoh Rockers mana?